W ni popular ke? Bestseller setiap tahun. Nak masuk 10 tahun dah. Popular lagi ni. Awak tahu tak mana saya boleh cari Omar Yusof? Pencipta saya. Alif cari bapak ni. Alif? Kenapa bapak tak nak mengaku? Zara nak bapak selamat je. Omar Yusof? Kita berjumpa lagi. Kenapa? Tak kenal? Ciptaan kau sendiri. Apa kau buat sini? Kau jangan cakap bos dah mati, Zara. Orang yang anggap nyawa saya satu permainan darah daging awak. Tepilah! Zara, mungkin lebih baik kalau saya tak tahu perkara sebenar. Saya ingin terus bersama dengan awak. Tapi kita berdua tahu itu takkan berlaku. Because we are not meant to be.